Penakut atau pahlawan berani. Sebenarnya perbezaan di antara penakut dan pahlawan berani sangat tipis sekali. Hakikatnya satu saja perbezaan. Seorang penakut ialah seorang yang tidak bertindak dan menggunakan alasan takut sebagai sebab mengapa dia tidak mau melakukan apa-apa. Seorang pahlawan yang berani pula ialah seorang yang berasa takut, tapi dia tetap bertindak. Dia tidak membenarkan perasaan takut dia menghalang dia. Dia tidak pakai perasaan takut dia sebagai alasan untuk tidak bertindak. Dan kerana itu, dia dipanggil orang yang berani. Saya Pastor Peter Dirun dari Summer City Church. Dan ini ialah satu siri ajaran tentang perasaan takut. Saya akan mengajar daripada firman Tuhan supaya kamu faham apa itu takut, bagaimana respon kepada takut, supaya akhirnya kamu dapat hidup dalam kelimpahan seperti mana yang dijanjikan oleh Tuhan Yesus, Tuhan kita. Untuk pelajaran hari ini, saya akan menggunakan Hakim-Hakim bab 6 ayat 11 hingga 18 sebagai asas bagi ajaran yang akan diberi. Hakim-Hakim 6 ayat 11 hingga 18. Kemudian datanglah malaikat Tuhan dan duduk di bawah pokok ok di Ofra, kepunyaan Yoas, orang Abizia itu. Sedang Gideon, anaknya, mengirik gandum di tempat pemerasan anggur agar terselamat hasilnya daripada orang Midian. Malaikat Tuhan menjelma di hadapannya, lalu berkata kepadanya, Tuhan menyertai engkau, wahai pahlawan yang gagah berani. Gideon pula menjawab, ya Tuhan, jika Tuhan menyertai kami, mengapakah kesemua petaka ini menimpa kami? Di manakah segala mukjizatnya yang diceritakan nenek moyang kami kepada kami? Ketika mereka berkata, bukankah Tuhan telah membawa kita keluar dari Mesir? Tetapi sekarang Tuhan meninggalkan kami dan menyerahkan kami ke dalam cengkaman orang Midian. Tuhan berpaling kepadanya dan berfirman, pergilah dengan kekuatanmu ini dan selamatkanlah orang Israel daripada cengkaman orang Midian. Bukankah aku mengutus engkau? Namun begitu, Gideon menjawabnya, ya Tuhan, bagaimanakah dapat aku selamatkan orang Israel? Lihatlah, kaumku yang terkecil antara semua suku Manase, malah aku pula yang paling muda antara kaum keluargaku. Berfirmanlah Tuhan kepadanya, pasti aku akan menyertai engkau, dan engkau akan menumpaskan kaum Midian itu. Maka Gideon berkata kepadanya, sekiranya aku mendapat kasih karunia di matamu, berikanlah tanda kepadaku, bahwa engkau sendiri yang berfirman kepadaku. Janganlah beredar dari sini sampai aku datang kepadamu, membawa persembahanku dan meletakkannya di hadapanmu. Lalu dia berfirman, aku akan menanti sampai engkau kembali. Ini ialah bacaan daripada Hakim-Hakim, kisahnya tentang Gideon. Dari sini saya dapat mencedok 3 sifat seorang penakut. Kerana jelas dalam cerita ini Gideon ialah seorang penakut. Yang pertama, seorang penakut menyoal Tuhan. Mereka ada berbagai soalan tentang Tuhan, tentang kebaikannya, tentang sifatnya. Mereka ada banyak masalah dengan Tuhan. Dan lebih daripada itu, mereka tidak yakin dalam Tuhan. Mereka tidak pasti yang Tuhan boleh dipercayai. Mereka tidak percaya Tuhan itu baik dan boleh dan layak dipercayai sepenuhnya. Ya, seperti Gideon. Gideon berkata, Tuhan telah tinggalkan kami. Dia telah serahkan kami kepada orang Midian. Jelas
Gideon ada masalah dengan Tuhan. Dan masalahnya ialah dia mempersoalkan integriti Tuhan. Dia tidak yakin dalam Tuhan. Dia tidak percaya Tuhan boleh dipercayai. Bagaimana dengan Anda? Adakah kamu seorang penakut kerana kamu ada masalah dengan Tuhan? Kamu tidak yakin dengan kata-kata Tuhan? Kamu tidak pasti sifat Tuhan? Kamu ada banyak soalan tentang integriti Tuhan dan kamu tidak dapat mempercayai Tuhan. Kalau ya, itu mungkin sebabnya kamu seorang penakut. Sebab kedua, atau bukan sebab kedua, sifat kedua seorang penakut ialah dia menyoal dirinya sendiri. Dia tidak yakin dengan dirinya sendiri. Dia tidak pasti dengan dirinya sendiri. Gideon berkata, bagaimanakah dapat aku selamatkan orang Israel? Kaumku yang terkecil, aku pula yang paling muda. Arti kata lain, dia berkata, siapa saya? Apa yang boleh saya lakukan? Dia tidak ada keyakinan dalam diri dia. Dia tidak bangga dengan diri dia. Dia tidak ada kepastian dalam dirinya. Dan oleh itu, dia penakut. Bagaimana dengan kamu pula? Adakah kamu menyoalkan kehebatan diri sendiri, kepandaian diri sendiri, keupayaan diri sendiri? Adakah sebenarnya kamu tidak yakin dengan diri kamu? Tidak yakin kamu boleh? Kalau ya, ini mungkin sebabnya kamu seorang penakut. Ya. Sifat ketiga pula seorang penakut ialah dia selalu memerlukan tanda atau bukti terlebih dahulu sebelum bertindak. Dia mau pasti 100% baru bertindak. Dia mau bukti demi bukti, dia mau tanda demi tanda daripada Tuhan, daripada orang lain. Untuk mengambil satu langkah pun, selalu diminta. Macam Gideon, dia beritahu malaikat Tuhan, berikanlah tanda kepadaku bahwa engkau sendiri yang berfirman kepadaku. Malaikat itu di depan dia, malaikat itu sedang bercakap, tapi dia masih berkata, saya perlu tanda supaya pasti kamu sedang bercakap kepada saya. Walaupun kamu di depan saya dan saya dengar suara kamu. Inilah teruknya tahap takut si Gideon, sehingga dia memerlukan bukti sebelum percaya, memerlukan bukti sebelum bertindak, memerlukan 1, 2, 3 banyak tanda-tanda yang luar biasa mungkin supaya dia boleh beranikan diri untuk percaya. Bagaimana dengan kamu? Adakah kamu selalu minta untuk bukti, selalu minta untuk pengesahan, selalu minta untuk tanda, baru saja mau bertindak, baru saja mau bercakap, baru saja mau berjalan, baru saja mau beli barang itu? Ya, apakah kamu juga seorang penakut yang hanya hidup berdasarkan tanda-tanda dan bukti-bukti terlebih dahulu? Kalau ya, itu mungkin sebabnya kamu seorang penakut. Jadi, saya pasti kamu tidak mau terus-menerus menjadi seorang penakut. Dan Gideon tidak dikenali sebagai penakut, tapi sebagai pahlawan yang gagah berani. Jadi apa yang telah berlaku? Bagaimana dia telah mengubah dirinya daripada penakut menjadi pahlawan yang berani? Dalam petikan yang dibaca, saya lihat ada 3 perkara yang boleh dilakukan. 3 langkah yang boleh diambil untuk menjadi berani. Yang pertama ialah buat pilihan yang sengaja untuk percaya Tuhan. Singkirkan buat sementara waktu apa-apa persoalan yang kamu ada dan dengan berani pilih untuk percaya integriti Tuhan, percaya siapa itu Tuhan, percaya sifat-sifat Tuhan. Dan lebih penting, pilih untuk percaya penyataan Allah tentang kamu. Sebab apa yang Allah kata tentang kamu benar dan hebat dan luar biasa. Contohnya, Allah berkata kepada Gideon, Tuhan menyertai engkau
wahai pahlawan yang gagah berani. Tuhan berkata, Gideon, kamu pahlawan yang gagah berani. Walaupun Gideon 100% tidak percaya itu, tapi penyataan Allah benar. Dan bila dia pilih untuk terima penyataan itu, bila dia akhirnya pilih untuk percaya, ya, saya adalah pahlawan yang gagah berani, dia boleh melakukan yang luar biasa. Bagaimana dengan kamu? Bolehkah kamu pilih untuk percaya Tuhan dan percaya penyataan-penyataan Allah tentang diri kamu, bahwa kamu hebat, bahwa kamu luar biasa, bahwa kamu ciptaan yang menakjubkan, bahwa kamu boleh dipakai Tuhan. Pilih untuk percaya kata-kata Tuhan tentang diri kamu. Ini langkah pertama. Langkah kedua ialah gunakan kekuatan yang ada untuk bermula. Jangan beritahu saya kamu tak tahu apa-apa, tak boleh buat apa-apa dan tidak ada apa-apa. Mustahil. Semua manusia di dunia ini tahu sedikit sebanyak. Boleh melakukan sedikit sebanyak. Kamu ada kekuatan tersendiri. Apakah kekuatan itu? Kenal pasti dan pakainya untuk bermula. Pakainya untuk bertindak. Ya. Tuhan berkata kepada Gideon, pergilah dengan kekuatanmu ini dan selamatkanlah bangsa Israel. Pergilah dengan kekuatanmu ini. Bukan dengan kekuatan yang diharap-harapkan, tapi kekuatanmu. Dia ada kekuatan. Pakai kekuatan itu, kata Tuhan, dan selamatkanlah Israel. Apa yang kamu ada sudah cukup. Apa yang kamu ada boleh dipakai. Lakukannya. Mulalah hari ini dengan kekuatan yang ada. Dan akhir sekali, untuk memberanikan diri, kalau kamu perlukan bukti, cepat-cepat pergi dapatkan bukti. Cepat-cepat pergi cari bukti itu. Jangan duduk di rumah tunggu bukti itu datang mengetuk di pintu. Dan bila sudah ada bukti, bila sudah ada cukup tanda, bila sudah puas, bertindaklah. Jangan bila dapat satu bukti, minta satu lagi bukti. Bila dapat satu tanda, minta satu lagi tanda. Puas hati dengan bukti yang pertama. Puas hati dengan tanda yang pertama. Dan pakainya sebagai tiupan whistle untuk bertindak. Ya, bagi Gideon pun, dia minta bukti dari malaikat Tuhan itu. Dan bila bukti dia beri, dia membuat kesimpulan, tahulah Gideon bahawa itulah malaikat Tuhan. Bila dia sedar, okey, cukup bukti. Ini terbukti ialah malaikat Tuhan. Dia mula mendengar, dia mula percaya dan dia mula lakukan apa yang dikatakan oleh malaikat Tuhan itu. Dan untuk kamu yang sedang mendengar dan belum lagi berhenti mendengar, saya mau beri satu tip bonus bagaimana untuk menjadi berani. Dan tipnya ialah bermula hari ini dengan usaha yang kecil. Walaupun masih takut. Kalau dibaca ayat-ayat seterusnya dalam petikan yang saya pakai hari ini, malaikat Tuhan beri dia satu tugas, yaitu untuk merobohkan atau memusnahkan tempat sembahyang Allah lain. Dan Gideon melakukannya. Tetapi firman Tuhan berkata, kerana takut, kerja itu dilakukannya pada malam hari. Dia tetap melakukan apa yang Tuhan suruh. Walaupun takut, walaupun terpaksa tapuk dan buat waktu malam, tapi dia tetap melakukannya. Dia bermula, dia ambil usaha yang kecil. Dia tidak berani, benarkan takut dia, buat dia tidak berani. Dan kamu juga begitu. Mulai hari ini, jangan lagi hidup sebagai penakut, tapi latihkan diri menjadi pahlawan yang berani. Bagaimana? Dengan mengambil tindakan-tindakan yang kecil, dengan mengambil langkah-langkah yang kecil, dengan bermula hari ini walaupun takut, walaupun terpaksa buat waktu malam, walaupun terpaksa tapuk-tapuk, tapi yang penting ambil langkah pertama. Lakukannya sesuai dengan siapa diri kamu dalam Tuhan, sesuai dengan keyakinan buktinya cukup. Yang penting bertindak supaya kamu beralih daripada menjadi seorang penakut dan sekarang menjadi pahlawan yang gagah berani.